Tuan-tuan dan puan-puan, berikut merupakan tips dan nasihat bagi mengelak dari terpedaya dengan modus operandi jenayah e-dagang. Yang pertama, berhati-hati dengan tawaran murah. Yang kedua, pengendali lawan web yang dipercayai dan mempunyai ciri keselamatan. Yang ketiga, semak merasan dan maklum balas pembeli yang naik. Yang keempat, semak account bank atau nombor telefon di laman semak mula sebelum membuat transaksi. Dan yang kelima, jangan berurusan di luar platform. Buat turun aplikasi semak mula CCID di Google Play atau layari semakmula.rmp.gov.my untuk kesahihan maklumat. Hebahan ini dibawakan oleh Jabatan Penerangan Malaysia.